Bagi Setiausaha Agung FM, Dato' Hamidin Mohd Amin mengharapkan barisan akhir 23 pemain ini mampu menjelmakan tiga mata penting pada perlawanan pembukaan menentang Kemboja Sabtu ini. Saya macam mana pun yakin daripada berapa siri perlawanan persahabatan dan juga latihan, semua pemain ini bagi komitmen yang tinggi. Itu yang saya makna dia go for all maximum. Macam saya kata dengan Syafiq Sali, kalau saya tak nak 90 minit, saya nak 30 minit Syafiq Sali masa 2014. Dia tahu apa yang dia buat. Sementara itu, Ketua Pasukan Amri Yahya memberitahu pasukannya kini sudah bersedia menghadapi cabaran persaingan di Yanggun nanti. Ada, kalau ikut kerja saya, semasa diorang buat latihan memang tak ada masalah. Dan saya berharap diorang lebih tenang untuk pada perlawanan nanti dan memberi fokus lah setiap game. Pasukan Harimau Malaysia dijadual berlepas dari KLIA ke Yanggun, Myanmar esok.